semua training di Global Info Skill boleh dijalankan secara online dan juga face to face. Jadi semua tak kira in-house atau public training, semua boleh dijalankan secara online, secara online atau face to face. Kalau sekiranya public program, face to face kita boleh jalankan di tempat kami pun boleh, di Global Info Skill ya, di PJ, atau secara online. Begitu juga dengan in-house, kita boleh jalankan secara face to face dan juga online. So untuk pengetahuan anda juga, semua kursus kami di Global Info Skill boleh claim atau tuntut bayaran ya, atau tuntut bayaran melalui Shadikop. Melalui Shadikop, atau dulu Shadikop ini dikenali sebagai HRDF, iaitu di bawah Kementerian Sumber Manusia, di mana hampir semua sebilangan besar ya syarikat, sebilangan besar syarikat di Malaysia adalah contributors atau pencarum di dalam HRDCorp ini. Dan semua kursus kami lulus di bawah SPL khas skim atau lulus di bawah SPL khas skim. Jadi syarikat anda tidak perlu membayar kami dahulu, tetapi kami akan claim direct fund atau dana syarikat anda daripada HRDCorp.